guys, welcome back to my channel. Okay guys, so sekarang ni Aina ada dekat tempat surprise yang Aina nak tunjuk kat korang, which is my first house. So hari ni Aina akan buat tour dulu dengan korang. So Aina tak nak cerita panjang-panjang lagi tentang rumah ni. Aina akan cerita next bila rumah ni dah siap, dah cantik, dah comel, baru kita akan duduk dalam rumah ni. Kita akan borak-borak, cerita-cerita lah. So hari ni Aina just nak tour dengan korang my new house, which is exactly my house. Faham tak? Okay, so jom kita tour dulu. Tapi tour rumah kosong je lah, sebab sekarang pun diorang dah start cat, which is hari ni hari pertama kita orang bukan, kali kedua. Sebab kali pertama datang tak mengecat pun. So ni adalah kali yang kedua kita datang bawa nak cat-cat. Apa dia ni? Gila. Okay, abaikan dia memang gila sikit. Nanti bila dia besar, dia tengok sebenarnya muka dia, baru dia tarik malu. Okay, so jom kita tengok. Nampak tak budak tadi kat situ? Okay, ada barang nak bawa keluar tak? Tak apalah, sekejap dulu. Okay, so ini depan rumah dia, tak besar pun. Okay, gitu je lah. Okay, so okay, so sini ada pagar dah siap, ada. Sini ni ruang tamu dia. So sekarang mana-mana boleh, sebab semua memang nak cat pun. Dalam bilik ni dia buat separuh. Baru cat separuh. Okay, so ini ruang tamu, which is TV mungkin nak kat situ. Kita buat makan lah. Okay, so ini adalah bilik master dia. Which is ini adalah bilik yang paling besar dalam bilik ni. So kena sambung cat lagi. Kan, kau nampak kan? Ni kosong je. Okay, lepas tu lupa ada lampu. Okay, lepas tu ini bilik air. Cuci je. Okay, kotornya. So ni akan cuci lah. Okay, ni semua nanti akan cuci. Kita ada rezeki lebih, kita akan make over bilik air pula. So sekarang ni kita nak make over kita punya ni je dulu. Kita punya apa? Kawasan penting dulu. Okay, kawasan penting. So setiap rumah ada dah siap kipas semua lah. Okay, hai. Okay, ini bilik Aura. Kan? Ini bilik Aura guys. Bilik ni sangat tinggi loteng dia. Loteng ni terlalu tinggi. That's why kita terpaksa letak kipas macam ni je. Dia jerit dah. So kalau ada rezeki esok, kita boleh buat loteng lah. Kita boleh buat loteng sendiri. So nanti boleh macam, kalau Aura ada adik nanti, so boleh share lah bilik ni. Sementara tunggu dia nak besar ke apa ke. So boleh ada loteng lah, senang kata. Bilik ni boleh buat loteng. Okay, so sini adalah toilet kedua kita. Okay, ni ada toilet kedua, which is toilet tetamu. Tapi toilet ni tinggi. Aku tak faham function dia buat toilet tinggi-tinggi ni. Okay, so ni toilet kedua, which is di sebelah sini adalah bilik Aura tadi So tak tahu lah, kalau kita ada rezeki mungkin kita boleh pecah sini untuk bagi ada pintu ke apa ke kan. Kalau ni next lah bila ada rezeki lebih. So korang aminkan. Okay, so lepas tu untuk belah sini pula, bilik ni besar ni je. Bilik ni lebih kurang 1, 2, 3 4 kaki macam tu. 4 kaki something bilik ni. Okay, so bilik ni Aina decide macam nak buat Aina punya makeup. Nampak? Makeup room studio, sebab it's tak besar kan. So dia tak besar, and then lighting ni pun macam okay lah kan. So Aina rasa juga, kau nampak tak lighting dia? Walaupun lighting ni macam dia kecil space ni. So Aina rasa kalau kita dah start masuk perabot, bergaul.
Kalau kita dah start masuk perabot, mungkin dia better balik lah kan kawasan ni. So sama ada bilik sini ada akan jadi studio, mini studio Aina. Sebab dekat rumah Aina kan bilik Aina besar gila Aina buat jadi studio. So Aina harap kawasan ni muat, tapi Aina kena banyakkan kabinet dalam bilik ni supaya barang Aina semua tersusun. Okay, and the last one is Cang. Ini adalah bilik keempat kita. Rumah ni ada 4 bilik. Dia macam 3 bilik 1 store. Tapi bilik tu sesuai untuk jadi bilik Aina. Tapi kita tengoklah macam mana nanti. So bilik ni besar. Pergi masuk, pergi. Okay. So, yelah meh. Okay, so ni adalah bilik kita yang seterusnya. So ni adalah dengan dekat belakang. Ini akan jadi bilik tetamu. Okay. Okay guys, ini kawasan dapur. Tetapi Aidil tengah mengecat. Jadi dia tak pakai baju. So kita tunjuk macam ni je lah. Sofa ini sahaja dulu yang ada. Belum ada apa-apa penambahan lagi. So tengoklah nanti. And then inilah kawasan luar kita, di mana akan jadi tempat letak mesin basuh. Okay, kita akan letak mesin basuh kat sini lah, sama macam jiran sebelah. Okay. Wow. Sekarang Aina letak cat putih. Dengan cat putih, nanti kita orang akan letak cat ni. Ni point easy wash, warna kod Bali kot. So tengoklah nanti. Jelah, kita pergi ronda dulu, Pergi ronda dulu. Situ boleh bercucuk tanam ya. Ada tanah. Sofa ni biar lu kot. Tak tahu ni nak buat apa. Cili padi. Oh, ni. Kita ada jiran dekat sebelah. Tutup lah. Tak boleh keluar lagi. Ini taman baru tau kat sini. So sebelah ni orang-orang kaya lah sikit. Kita orang ni biasa-biasa je. Ada kereta. PKP boleh kan ronda depan rumah? Dia tak kata PKP tak boleh ronda depan rumah kan? Pasir. Mana? Bawa ronda. Itulah sini taman dia kat belakang tu. Ni tu nampak ni ujung. Tapi tak tahulah taman mainan dia okey ke tak. Penat-penat kita makan dulu jap. Ciao. Kelabu basah sebab panas lagi ni guna beg ni. Okey, jom makan. Okay guys, so itu saja untuk vlog kita hari ni. So kita orang dah set sikit dah. Nantilah kita reveal banyak-banyak kan. Dan ni kita buat under code. Lepas tu nanti kita akan buat more and more. Tapi kita kena panggil tukang wiring juga. Kita panggil tukang wiring. Lepas tu kita nak kena set appointment untuk buat tabletop tu. And then buat belakang bahagian laundry. Nah, itu macam kena renovate sikit. Yang tu je kot. So itu saja untuk hari ni. Korang kena tunggu next update. Aina terima kasih sangat sebab kalau korang pernah ingat dulu, nanti Aina akan cari klip tu, Aina akan edit. Aina pernah cakap kat korang tolonglah doakan kita orang untuk dapat rumah dulu sebelum ada aura. Betul tak? Tapi Tuhan kurniakan aura dulu. And the next, tak sangka for this year Aina dapat rumah pula. Walaupun perjalanan untuk dapat rumah ni sebenarnya mungkin korang akan nampak macam mudahnya hidup Aina, tapi sebenarnya Aina totally tak tahu pun benda ni akan jadi. Okay, Aina tak sangka, and benda ni tak ada dalam otak Aina pun. Tak pernah ada terlintas dalam otak Aina
akan jadi macam ni untuk 2021. So this is the good permulaan. Okay, so tak apa, nanti kita akan continue untuk the next video, and I hope you guys keep continue. Weh, yang ini kejam. Ada Fatijan. Okay. So kita orang punya surat pun limit dia sampai hari ni je. Kita orang kena balik. Nanti kita datang untuk set appointment. See you guys soon. Sebelum tu, cakap terima kasih. Diorang mungkin pernah doakan kita untuk ada rumah. Dan Tuhan makbulkan walaupun dengan pelbagai cara. Cakap terima kasih. Thank you. Thank you so much. Okay, apa dia? So yeah, see you guys soon in my next video.